Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua. Saya Puan Nur Azida binti Abdul Rahman daripada SMK Metidis SS Kampar. Di sini saya akan berkongsi sedikit berkaitan dengan sejarah tingkatan 5 Kssm 2021. Okey, apa tema yang kita akan bincangkan, iaitu tema Malaysia dan Masa Hadapan. Itu tajuk berkaitan dengan kemakmuran negara, tujuh membina kesejahteraan negara, dan kita akan fokuskan ialah unit 7.5, iaitu sukan sebagai alat perpaduan. Okey. Kita teruskan. Kandungan bagi topik ini ialah 14.1, iaitu membina kesejahteraan negara. Pembelajaran iaitu 14.15, menerangkan peranan sukan sebagai alat perpaduan. 14.17, menerangkan kepentingan menjaga perpaduan dan keharmonian. Objektif kita hari ini iaitu objektif pembelajaran. Pada akhir pembelajaran, murid dapat yang pertama menjelaskan peranan sukan sebagai alat perpaduan. Yang kedua, menjelaskan kepentingan menjaga perpaduan dan keharmonian. Pendahuluan bagi sukan sebagai alat perpaduan ialah sukan merupakan salah satu kata untuk semangat dan kaum nasional di Malaysia. Selain itu, dapat menerapkan hubungan muhibah dan rasa saling hormat antara pelajar peserta. Di samping itu, wujudkan masyarakat yang sanggup memberikan sumbangan demi kesejahteraan sosial dan kecemerlangan sukan negara. Kita pertanyaan adalah berkaitan sukan dan perpaduan melalui pendidikan. Okey. Pendidikan. Kalau ikutkan melalui pendidikan ini lebih fokus kepada sekolah. Okey, sukan merupakan aktiviti kurikulum yang sangat digalakkan dalam kalangan murid. Okey, dasar satu pendidikan dan rancangan integrasi murid untuk perpaduan ataupun remote menggalakkan murid pelbagai kaum melibatkan diri dalam sukan yang digemari. Dasar ini juga memberikan peluang kepada murid untuk menceburi bidang sukan serta dapat memupuk semangat sukan dan semangat. Selain itu, dasar ini juga mampu melahirkan karakter hingga ke peringkat bangsa. Okay, sukan dan perpaduan melalui sukan Universiti Malaysia atau MASU tahun 1974, MASU ditubuhkan bertujuan untuk pertandingan sukan dalam kalangan penuntut dan staf universiti tempatan bagi memupuk perpaduan dan universiti. MASU menyebutkan kemudahan kemudahan dalam sukan. Penganjuran masuk secara menggalakkan integrasi antara negeri. Ini adalah logo bagi masuk ya. Okey, seterusnya adalah sukan Malaysia ataupun Sukma. Okey, sukan Malaysia diadakan secara dua tahunan pada peringkat kebangsaan yang disertai oleh 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Sukma bertujuan untuk mengeratkan hubungan serta integrasi antara negeri. Sukma pertama diadakan di
Kuala Lumpur pada 19 April 1986 hingga 26 April 1986 yang disertai oleh 3,849 atlet dari 13 negeri di Malaysia. Ini adalah sukma. Okey, seterusnya adalah penganjuran sukan. Okey, penganjuran oleh siapa? Oleh negara Malaysia. Okey, penganjuran sukan. Kejayaan Malaysia menganjurkan pelbagai jenis sukan tingkat serantau dan antarabangsa. Juga membuktikan sukan dapat menyatukan masyarakat berbilang kaum di negara kita. Komitmen lima pemimpin dan kesungguhan para sukarelawan, pelbagai kaum memastikan penganjuran sukan yang cemerlang mendapat pengiktirafan banyak pihak. Okey, antara sukan antarabangsa yang telah dianjurkan oleh Malaysia, iaitu yang pertama ialah hoki Piala Dunia, yang kedua adalah sukan Commonwealth, seterusnya ialah Piala Thomas, sukan Sea ataupun South East Asia Games, sukan Pertukaran 1 dan sukan berbasikal Litua Dinang 2 Dinang. Berkaitan dengan kejayaan Malaysia, kebanggaan bersama, kejayaan pasukan negara dalam sukan Olimpik, sukan Kursi, bersama serta kesungguhan pelbagai pihak tanpa mengira kaum. Contohnya pasukan bola sepak kebangsaan yang telah menang dan cuba melayakkan diri dalam sukan Olimpik di Moskow pada tahun 1980, manakala pasukan badminton Malaysia telah menjuarai Piala Thomas pada 1967, manakala pasukan hoki kebangsaan kejohanan peringkat serantau dan antarabangsa. Slogan ini asalnya sebenarnya untuk kempen Malaysia untuk menjadi tuan rumah kejohanan Piala Thomas dan juga pada 1992, secara tak langsung juga untuk penyertaan Malaysia di kejohanan Olimpik yang diadakan di Spanyol serta kejohanan Sukan Sea di 1990. Okey, laungan semangat Malaysia boleh. Okey, oleh penyokong dapat dilihat apabila Malaysia muncul sebagai juara Piala Thomas tahun 1990. Sokongan ini membuktikan bahawa rakyat Malaysia bersatu padu untuk kejayaan pasukan negara Malaysia boleh. Lagi dengan perangan organisasi dalam perkembangan sukan dan memupuk perpaduan kaum. Okey, terdapat beberapa agensi diberi tanggungjawab untuk meningkatkan pencapaian dan kecemerlangan sukan negara seperti KPS iaitu Kementerian Malaysia Sukan, Majlis Sukan Negara MSN dan Majlis Olimpik Malaysia. Okey,
mereka terdapat pegawai pengurusan pakar perubatan sukan, pegawai teknikal dan panel kejuruteraan yang telah mencuburi organisasi ini yang bertukar kepada pelbagai kaum tapi mempunyai kepakaran dalam bidang masing. Okay, pimpinan berwibawa. Okay. Kekayaan dan kecemerlangan sukan negara hasil keputusan yang cukup dan teratur. Okay, selain itu juga kecemerlangan sukan negara ini sebabkan kepimpinan, ketokohan pemimpin persatuan sukan dan jurulatih para atlet serta pegawai sukan. Selain itu juga terdapat keunikan dalam kepimpinan ini iaitu penglibatan kerabat diraja. Contohnya seperti Sultan Haji Ahmad Shah, Sultan Azmi Shah, Tunku Tan Sri Imran Tunku Jaafar. Okey, selain itu juga ahli politik, bekas atlet pengurus jurulatih pasukan. Contoh seperti Datuk Sri Kuki, Tan Sri Dashingir dan Melapan. Peranan mereka ini penting sebab untuk menarik minat dan sokongan rakyat untuk mengetahui perkembangan industri sukan negara. Iaitu berkaitan dengan kesimpulan bagi topik kita bincang itu sukan sebagai alat perpaduan. Sukan berupaya mengukuhkan terkaum saling bersama jawab. Bekerjasama serta berperanan dalam memajukan kegiatan sukan yang membawa kemakmuran negara. Jawab ya. Jadi menjawab bagi soalan struktur. Okey, yang pertama adalah mengapa sukan dianggap sebagai alat perpaduan? Okey, ini adalah soalan arah sendak. Okey, yang pertama, rakan-rakan hibah menerapkan rasa saling hormat kepada kalangan peserta. Yang kedua, masyarakat yang sanggup memberi sokongan. Satu ini nyatakan dua acara sukan yang pernah dianjurkan oleh Malaysia di peringkat antarabangsa. Okey, dua markah juga pilih mana-mana jawapan yang akan diberi. Iaitu yang pertama sukan kumpulan, sukan pemotoran perempuan, sukan basikal, piala tenis, hoki, piala dunia dan sukan C. Pilih mana-mana dua jawapan sebab dia dua markah saja. Jadi semua jawapan ini boleh ditolak. Iaitu satu, soalan 1C huraikan keberkesanan sukan sebagai alat perpaduan. Soalan ini merupakan aras sederhana. Okey, 3 markah. Okey, apa jawapan dia keberkesanan sukan sebagai alat perpaduan? Iaitu yang pertama dari segi aktiviti kurikulum, dasar satu murid satu sukan, remuk di sekolah. Selain itu juga Majlis Sukan Universiti Malaysia, MASUM, Sukan Sukma dapat membentuk perpaduan integrasi nasional. Selain daripada itu, penganjuran sukan antarabangsa dan slogan Malaysia Boleh juga menunjukkan keberkesanan sukan sebagai alat perpaduan. Jadi, pelajar boleh pilih mana-mana jawapan yang guna sabar. Seterusnya adalah soalan 1D. Okay, soalan 1D yang berbentuk soalan kemat. Anda jelaskan bagaimana cara untuk menarik minat generasi muda menyertai acara sukan. Okay, di sini ada 3 markah. Okay, jawapan 3 markah. Okay, apa jawapan dia? Okay, generasi muda perlu didedahkan dengan penguatan atlet sukan tanah air. Itu yang pertama. Yang kedua, generasi muda juga boleh menjadikan kejayaan dan pemandangan mereka sebagai rangsangan inspirasi. Yang ketiga, generasi muda menjadikan atlet sukan sebagai idola mereka. Dan urusan pelbagai cara boleh dilakukan bagi menarik minat generasi muda untuk menyertai acara sukan ini. Jadi, boleh pilih mana-mana jawapan yang munasabah untuk soalan aras tinggi atau kemat. Okey? Okey, sampai di sini sahaja mengenai sukan sebagai alat perpaduan. Okey, yang kurang daripada saya, yang lebih daripada Allah SWT. Saya ucapkan ribuan terima kasih dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Majulah sukan untuk negara.